Kita ada equation velocity, acceleration, kinetic energy, potential energy, total energy dengan period of pendulum, period of spring lah. Ini this is omega. Okay, kalau kamu ingat chapter 9 ni kita belajar pasal simple harmonic motion. Contoh simple harmonic motion ni adalah kalau kita ada pendulum bob tu kan. So dia akan pusing untuk complete one oscillation lah. Okay, so macam mana complete one oscillation bila dia gerak katalah we have here and then we got gerak from to there and then dia akan balik kepada position asal dia and then gerak opposite direction pula and then balik ke opposite asal dia. So tu one complete oscillation lah. Okay, so it's a periodic motion without loss of energy. Maksud without loss of energy tu maksudnya energy tu dia kan bergerak kan, so wujudnya tenaga. So kat sini kita cakap ini highest position. So kat sini energy yang paling tinggi adalah U, potential energy. Okay. Energy yang dekat bawah ni, kalau tempat yang betul lah. Tempat paling tinggi, potential energy paling tinggi lah sebab U equals to mgh. So H kamu paling tinggi dekat sini kan. Okay, kalau dekat sini pula, velocity yang paling tinggi kat sini. Sebab kalau dekat lowest point, velocity paling tinggi. So impact dekat ground lagi kuat. So kinetic energy paling maksimum. So nak cakap dekat sini without energy loss tu maksudnya energy tu tak hilang. Dia hanya bertukar bentuk saja daripada potential energy kepada kinetic energy. Okay. So that is simple harmonic motion lah. Okay. And then kamu belajar pasal formula dia. But we already learned this. We just want to know how to use the formula given in the exam. Okay. So ini adalah skill menjawab yang kita akan cuba buat sekarang. So let's read the question together 2019-2020. Okay, so this one last year punya question. Okay, right. So figure shows the potential energy. Ni graph potential energy Okay, Miss nak recap pula pasal graph yang patah balik kat belakang ni. Okay, so kita akan belajar dalam simple harmonic motion ni since kita ada potential energy yang dekat sini kan, potential energy dengan kinetic energy. Which is this is ni dia punya equation kan. Okay, kalau kita plot graph of kinetic energy ni dengan ni lah kan. So kita akan dapat, kamu hafal je lah. Kalau kita ada energy against position ataupun displacement graph. Kamu ingat kalau potential energy, graph dia adalah graph senyum. Okay. So ini adalah graph U potential energy. Di mana paling tinggi, kat mana U paling tinggi. Mestilah waktu X sama dengan amplitude kan. So this is amplitude So this one adalah negative amplitude sebab opposite direction. Okay. And then graph kinetic energy pula adalah graph masam. Macam graph masam pula. Graph ni senyum graph masam macam ni. So ni adalah graph untuk kinetic energy. Okay. So ini adalah value of energy maximum. Okay. Energy maximum lah. Okay. So bila kamu tengok dekat sini, ni value kosong lah. Okay. So the graph of energy is always like this, okay? This one, they gives you a graph of potential energy, that's why the graph senyum, okay? Right. So kita baca balik soalan ni. So dia cakap, dia kasih kita mass of 0.5 Mass of 0.5 kg. Okay, and then the undergo simple harmonic motion. Okay, determine the velocity when time is 2 seconds. Okay. Okay, dia kasih kita, dia nak velocity. Kamu tengok dia start dalam list formula ni. It wants velocity when time equals to 2 seconds. Okay, kalau kamu ingat masa kamu jawab soalan simple harmonic motion ni. Okay, kalau dia nak velocity, dia boleh kasih dua information. Tengok mind map yang Miss buat ni. Okay, kalau dikasih time, kita boleh guna formula ni kan. Kalau dikasih X, kita boleh guna formula this one. Ini akan diberi dalam exam. Okay. So disebabkan dia kasih kita time, so we have to use this formula lah. Tapi andai kata kalau kamu tak ingat dalam exam, it's okay. We just take this information. We know that V equals to dx over dt, right? So Miss pun buat kat sini. V is equals to dx over dt kan. And then Miss tahu X sama dengan this one. A sin omega t. So A sin omega t. Okay. And then And then Miss bolehlah differentiate ni. Miss akan buat keluar amplitude sebab dia constant. Okay. And then Miss akan differentiate sin omega t. Okay.
So kalau kamu ingat differentiate sin omega t akan jadi cos omega t. Differentiate cos omega t akan dapat negative sin omega t. So ni adalah skill differentiation yang kamu kena ingat lah. Okay. So kamu akan differentiate this equation sin omega t ni. Okay, kamu akan dapat apa? V is equals to A. Differentiate sin omega t akan dapat cos omega t. Okay, salin semua. And then barulah differentiate dekat dalam tu with respect to t. Sorry, ni t with respect to t, so kamu akan dapat omega. Okay. So V kita adalah A omega cos omega t. Okay. So Miss masukkanlah. Okay. So I want to know apa tu A, apa tu omega kan, sebab nak dapat velocity tu. Sebab time Miss tahu sudah sama dengan 2. Okay. So sekarang nak cari amplitude dengan omega. Okay. Kamu tengok dekat graf kamu ni. Okay. Kamu ada graf potential energy. Okay. Ingat kan kalau Miss compare tadi dalam graf ni bacaan yang hujung sekali adalah bacaan amplitude. Make sense lah. Dekat kedudukan yang paling tinggi, mestilah potential energy paling tinggi kan. Sebab U sama dengan mgh. So kalau H paling tinggi, U mesti paling maksimum. So kita dapat info kat sini. Apabila X sama dengan amplitude ataupun X sama dengan 3 meter. Okay, berapa nilai tenaga kita? U kita sama dengan 13.5 joule. Okay, so apa information yang kita boleh dapat daripada sini? Okay, kita tengok balik. Oh, apa formula U Formula U. Kita tengok dekat dalam list of formula. Okay. Okay, formula U adalah U equals to 1/2 M omega square AX square. So, I think we could find omega lah kan. So, salin balik formula tu. Okay, iaitu, okay, mesti tulis kat sini je lah. Siapa tu? Okay, so U is equals to 1/2 M omega square X square. Okay, masukkan nilai dia. Okay, and then Miss nak Firdaus nanti. Firdaus bagi tahu Miss berapa nilai omega kamu bila dah tekan kalkulator. Berapa time mass kita tadi? Nina. Okay. Firdaus, bila kamu dah dapat jawapan, bagi tahu Miss tahu omega tu berapa. Ada kan? Firdaus, kamu ada ke kat sini? Firdaus ni kan, aku belasah juga budak ni. Tak nak suruh Firdaus, Miss nak suruh orang lain. Miss nak suruh Sanjirta please. Omega, berapa kamu dapat? 2.45. Okay, thank you so much. Okay, it will be 2.45 radian as negative 1. Okay. Okay, and then kamu pun masuklah dalam ni kan. You already know what amplitude is kan. 3. 2.45 and then masukkanlah. Cos 2.45 kuasa 3. Okay. So, bila kalkulator kamu jumpa function trigonometry dengan pi 2.45 kan, pi ni. So, maka wajib kalkulator kamu dalam mode radian. Okay. So, kamu tekan calculator and then Michelle, can you tell me the value of velocity? Berapa kamu dapat? Michelle, are you there? Okay, so your answer should be 1.37.
Okay. Right. So kita tengok pula untuk this one. Okay, so dia nak 1.37 kah, Miss? yeah, 1.37, isn't it? Okay. But is it? You didn't get the answer? 1.37? Cuba tekan dalam mode radian. I think the answer 1.37. Sekejap 2.45 times 3 cos answer times 3 times 2.45. Oh, it's not kan? Bukan kan jawapan dia? Berapa jawapan dia? Afif? 3.55. Okay, sorry. Jawapannya adalah 3.55 Okay, thank you, Afif. Okay, so sorry Miss Lala tekan calculator kan? Miss, macam mana nak tekan calculator? Saya dapat je 1.36. Maksudnya kamu macam Miss lah. Tak tukar radian tu. Radian Miss. pula ni. Bukan time tu 2 second kah, Miss? Astaga. It's 2 second. It's 2 second. 2 second. Okay, cuba tekan balik. You should get 1.37 kan? Okay. Right. Okay. So moving on Okay. Okay, so this one we want kinetic energy of the object when the displacement is x equals to 1.5, okay? So kita tengoklah formula kinetic energy apa. So this one is a formula for kinetic energy. So K equals to net. So just copy this whole thing and then masukkan saja nilai dia. A square minus x square. So you masukkan 1/2. And then A square kamu adalah 3 square minus 1.5 square. So your answer, okay, Aiman, can you give me the answer? Bila kamu dah dapat Okay. Okay, thank you so much Aiman. So jawapan adalah 10.13 Joule Okay, so itu senang je kan soalan ni. You just have to extract the information and pandai guna formula saja, okay? That's why I told you physics is simple sebenarnya. Okay? Okay, kita akan cuba buat soalan B pula Okay, let's read the question together. Okay, an oscillating pendulum has a length of 0.3 meter and 240 gram bob. Okay, so if the total energy is 0.06 joule, calculate the amplitude of the oscillation lah. Okay, so kamu pun tulislah. Length is equals to 0.3 meter, mass sama dengan 0.24 kilogram, and then total energy is 0.06 joule. Okay, so kalau kamu tengok dekat dalam list of formula, apa itu formula untuk total energy? So ni nak kan, this one E equals to half m omega square A square. So soalan ni dia nak amplitude, so boleh carilah amplitude. E equals to 1/2 m omega square A square. Okay. Okay, so kamu masukkanlah 0.06, 1/2, 0.24. And then, tapi the problem is kita tak ada omega pula, kan? We don't have omega, kita nak cari A square. Okay, so macam mana Miss nak cari omega? Okay, disebabkan ini adalah pendulum. Okay, apa tu formula lain untuk omega? 2 pi over T kan? So maybe boleh cari pada T. Okay, kita tahu kita boleh cari period of pendulum. Kita tengok list of formula. So period of pendulum is this one. T is equals to 2 pi, this one. 2 pi set L over G. So masukkanlah.
T is equals to 2 pi sert L over G. Okay, so this is 2 pi. This is 0.39.81. Okay, right. So bila kamu tekan calculator, you will get your period to be berapa ni? 1.1 second. Okay. Okay, and then kamu masukkanlah 2 pi bahagi 1.1. Okay, so kamu akan dapat omega kamu 5.71 radian S negative 1. Okay, so now I want okay, Miss nak siapa Miss nak Aziza bagi tahu bila dah dapat nilai A, bagi tahu kelas satu kelas nanti. Okay, Aziza? Okay, Miss, jap. Okay. 0.12. Okay, so sekejap. 0.12 betul. So the answer will be 0.12. Okay, thank you Aziza. 0.12 meter. Okay. So that is so dah dapat lah semua 12 markah. Very simple. Okay. So kita akan cuba buat the next question pula. Okay. Okay, so this is a graph ni tahun ribu apa ni 2018, 2019. Okay. Okay, so kita ada graph of displacement against time, which is graph sign lah kan. Okay, and then kita baca soalan ni dia kasi apa. Okay. Okay, a 0.75 kg mass is attached to one end of horizontal spring while the other end is fixed. Okay, figure shows a graph of displacement versus time which freely oscillates in a simple harmonic motion. Okay. Determine the equation of displacement as a function of time. Okay, so kita tahu formula displacement adalah this one, isn't it? X equals to A sin omega t. So X is equals to A sin omega t. Okay, so from this graph we can see that our amplitude is 1.5 centimeter. Okay, and then daripada graph ni dia kasih time kan, so kita boleh tahu this one is our T lah, which is our period is 0.2 second. Okay, so kita tahu sudah T sama dengan 0.2 second, so boleh cari omega. Omega sama dengan 2 pi over T, so 2 pi over 0.2, so you get your answer to be this one should be 10 lah, 10 pi radian S negative 1. Okay, so kamu pun masuk sajalah. Okay. Actually you can put it in meter or centimeter kan. Tapi kan I think kan it's best that we put it in meter lah supaya kita ada habit untuk tukar semua kepada SI unit. Okay. So tapi kalau kamu buat sentimeter pun boleh, tapi Miss prefer dalam meter lah. So Miss akan tukar ni kepada meter, iaitu 1.5 bagi 100, so you get 0.015 sin omega 10 pi t. So just add the information where X in meter, T in second. Okay. And then the next one, we want to find the velocity and acceleration at any time t. So okay, again lah, so kita ada equation X, so nak dapatkan velocity kita kena differentiate dia. Okay, so kalau Miss suka differentiate, letak apa tu, tak letak nombor lah, letak general ni. Okay,
So maybe kamu dah hafal kan, bila kamu differentiate A sin omega T, kamu akan dapat A, and then differentiate sin akan dapat sin omega T dapat cos omega T, and then differentiate omega T dapat omega. Tapi boleh je but I want to make it a habit lah untuk kamu practice differentiation. So kamu akan dapat V equals to A omega cos omega T, and then masukkan saja nilai dia, iaitu ni adalah 0.015, omega adalah 10 pi, cos 10 pi, T kita, T tak ada kan? So kamu akan dapat this equation to be 0.015 times 10. So ni akan dapat 0.15 cos 10 pi T. Okay, so ni equation velocity Okay, and then dia nak juga equation untuk acceleration. Okay, so acceleration adalah dv over dt kan. Macam mana kamu tahu dv over dt? Dia dah kasih lah clue kat sini. A dv over dt, v dx over dt. Okay, so differentiate lah equation velocity tadi tu, iaitu this one. Okay, so just put it here. So A equals to A omega, so misalkan buat keluar constant. So ni differentiate lah cos omega T, okay. And then A equals to A omega. Okay, ingat differentiate cos omega T, kamu akan dapat negative sin omega T. Kalau tak ada negative tu, dia tak jadi salah lah. And then barulah differentiate omega T, which you akan dapat omega. So your acceleration is actually negative A omega square sin omega T. And then just put the value. Negative 0.015, omega is 10 pi square sin omega T. So just tekan calculator. So this one you will get negative 1.5 pi square sin omega T. Okay. So clear differentiation ni. Sebab kadang-kadang dia tak kasih kamu X sama dengan A sin omega T. Dia kasih kamu X equals to A cos omega T. So kena pandai macam mana. Kena pandai tahu macam nak differentiate. Okay. Okay, so done that. Okay, and then kita akan move to the next question Alright. Okay, so the next one, dia nak apa? Dia nak the maximum speed and acceleration. Okay, so this is a clue lah. Kalau dia nak maximum speed, maksudnya, okay, Miss tulis kat sini Okay, kalau dia nak maximum speed, iaitu Vmax kan. Okay, Vmax ni value apabila cos omega T tu sama dengan 1. So maksudnya Vmax tu sama dengan A omega saja. Ataupun kamu nak hafal terus pun boleh. Okay. And then value of A max pula sama dengan this one lah. So this equation acceleration tadi ni kan. Value of sin omega T sama dengan 1. So A max kamu sama dengan negative A omega square. Tapi nanti kalau dalam exam kamu tak letak negatif pun tak apa. Sebab negatif ni indicate direction. Dia boleh jadi dekat belah sana and then opposite direction. Okay. Tapi nak cakapnya the formula for Vmax and Amax sentiasa this one lah. Macam mana tahu? Sebab daripada equation ni. Okay. Okay, so sekarang ni Miss nak Elson, can you press the calculator for Miss and then bagi tahu berapa nilai Vmax dengan Amax. Okay, Elson? So you just put the number lah. 20. Berapa dapat Vmax kamu? 47.12 Okay. cm per second. Oh, you guna cm. Okay, cm per second. Okay. And maximum acceleration is 1480.44 cm per second. Okay. Square. Okay, thank you, Elson. So again, Miss, you can put your answer in the centimeter ataupun dalam meter. Okay.
So kalau kamu letak di dalam meter also can. So dia akan jadi 0.015 10 pi. So 0.015 times 10 pi. So boleh jadi jawapan dia 0.47 lah meter S negatif 1. So dua-dua jawapan diterima So ni pula 1480.44 bagi 100. So ini boleh juga jadi 14.80 meter per second square. Dua-dua jawapan diterima. Okay, senang je. Okay, so sekarang ni kita akan buat this one pula So Miss Padam ni. Okay, so dia nak the total energy of the system. Okay, so total energy of the system. So this one, formula total energy adalah this one E equals to half m omega squared A squared. So masuk saja E is equals to 1/2 m omega squared A squared. And then masukkanlah mass kita adalah 0.75 and then our omega is 10 pi square and then our amplitude tadi adalah this one ini yang kamu kena hati-hatilah dekat bahagian total energy tu, okay? Disebabkan SI unit untuk energi adalah joule, maka semua benda dalam semua kuantiti dekat sini mesti dalam SI unit je. So amplitude kamu wajib letak dalam in meter. That's why it's best to put everything in meter lah, okay? Tapi kalau kamu dah buat atas sentimeter and then cari energy tukar pada meter pun boleh, tapi kamu kena ingat tau. So this one must be in meter, cannot be in centimeter. So amplitude kamu adalah 0.015 square, okay? So be careful with that lah. And then kamu akan dapat jawapan dia sama dengan 0.083 joule. Okay? So I want to padam this one. Okay, kita akan cuba buat the next question pula. So simple chapter 9 ni. Cuma kena hati-hati je. Okay, so the next question is okay, a simple pendulum has a length of 1.5 meter and a mass of 10 gram. Calculate the period of the pendulum. So kita ada we have length is equals to 1.5 meter and then we have mass equals to 10 times 10 of negative 3 kilogram. So the period of pendulum, again we take a look at the list of formula. This one lah. T equals to 2 pi L over G. Ini untuk spring bawah ni. Jangan confuse pula. So masukkanlah T is equals to 2 pi L over G. Okay. So press the calculator and then I want Jamal to give me the answer. Boleh Jamal? Boleh Miss. Okay, tekan calculator. Okay, thank you Jamal. 3.45 So, senang je ni. 3.45 second. 2 Miss. Sorry. 3.42 second. Betul ke? 2.45 Miss. Betul. Miss pekak lah 2.45. Sabar. Dua betul lah. Jamal betul. Okay, bye. Okay, so we are going to do number 2 pula. Okay. Right, so if you want the period to be 1 second, calculate the new length of the pendulum. Okay, so sekarang period kita adalah 1 second. So dia nak length baru. Masukkan saja. Okay, L berapa? Okay, and then can Miss nak suruh Nana bagi tahu Miss berapa length dia bila tekan calculator. Okay, Nana, can you do that? Nuriana. Jom Miss. Okay.
0.24. Okay. Terima kasih Nana. So jawapan kamu adalah 0.24 meter. 24 meter. So betul tak jawapan dia? Betul. Okay, betul lah tu. 24 meter. Okay. So yang bawah ni adalah soalan konsep. Okay, so Miss okay, nanti Miss akan panggil baca soalan tu dulu. Okay, if the bulb is replaced by a new bulb of 40 gram, maksudnya tadi berat bulb ni 10 gram, sekarang dia ganti dengan 40 gram. So adakah period will remain the same? Okay, so sekarang ni Miss nak suruh Shane, Shane boleh tak bagi tahu apa jawapan? Ada jawapan lah pula. Kenapa jawapan dia yes, Shane? Sebab the mass tidak efek yang period tu. Okay, kenapa mass tu tak efek? Daripada mana kamu tahu? Daripada sebab tak ada dalam formula M. Sebab tak ada dalam formula T. Okay, thank you Shane. Sebab dalam Welcome. formula kamu ni tak ada tak ada mass. So period does not depend on the mass lah. Dia only depends on the length. Ataupun dekat planet mana kamu buat eksperimen tu. Okay. So dah habis dah 2 soalan. So kita akan masuk last question. Okay. So okay, thank you for participating lagi. So yang 6A ni Miss nak explain. Tadi Miss dah explain kan, energi tak hilang, dia cuma bertukar bentuk sahaja daripada kinetic energy pada potential energy, tapi nilai dia lah sama. Okay, so 6A tak payah jawab lah, lagipun konsep tak ada dalam PSPM 2. Okay, and then kita buat B Okay, so let's read the question. Okay, so in an engine, a 200 gram piston oscillate in simple harmonic motion with displacement varying according to equation ni sekian lah, di mana X is in meter and then T is in second. Okay, so write the expression for its vibrational velocity as a function of time. This one macam Miss cakap sebelum ni, dia selalu kasih X kita dalam function sin, tapi sebab dia kasih cos, you have to know how to differentiate it lah. So X is equals to 5 cos 2T. So we want velocity, iaitu velocity sama dengan ni kan equation asal dia kan. Okay, and then velocity pula sama dengan ni velocity dx over dt. So bawa keluar A tu, d over dt, differentiate cos omega t, kamu akan dapat differentiate cos omega t, kamu akan dapat negative sin omega t, and then baru differentiate kat dalam tu iaitu omega. So your velocity would be negative A omega sin omega t. Okay. So masukkanlah kuantiti yang kita tahu. We know that A is equals to 5 meter, and then we know that omega sama dengan 2 radian as negative 1. Okay, cuba masukkan velocity kamu tu macam mana nak letak dia. Okay. So this one kamu akan tulis dia sebagai negative 5 2 sin 2t. Okay. So this one you get negative 10 sin 2t. So negative ni wajib ada lah. Okay. It shows that you know how to differentiate the equation. Sketch the graph of velocity against time. Okay. Okay. Kita buat soalan yang seterusnya pula Okay. Okay, so tadi dia dapat equation untuk velocity. So betul lah. Okay, and then dia suruh sketch pula graph velocity against time. Yang kamu dapat ni kan, dia suruh sketch. Macam mana nak sketch graph of negative 10 sin omega t tu. So, kamu pun sketch lah. Okay, ini adalah paksi velocity. Ini adalah paksi time. Okay, sebabkan kita tahu kalau graph sin macam ni kan. So, kalau graph negative sin terbalik lah. So, dia jadi macam tu kan. Di mana nilai ni, maximum velocity dia adalah berapa ni? 10 kan. Ni 10, yang ni negative 10. Okay, and then period boleh dapat dengan 2 pi over t. So, omega kita sama dengan 2
2 pi over T. So T kita sama dengan ni kali 3.14 second. So ni 3.14. Itu saja sketching graph kamu. Okay. Okay, and then bila kamu dah sketch tu, okay. So Miss nak siapa lagi Miss tak panggil? Miss nak siapa lagi Miss tak panggil? Christy dah. Alex lah. Okay, Alex. Alex ada kan? Alex ada tak? Alex, I want you to find the value of maximum acceleration, please. And then, you bagi tahu Miss berapa jawapan dia. So, A max is equals to A omega square. And then, you masuk sajalah. Kamu tahu tadi kan? Kak Mal, tumpang sekejap Tengah. Oh, minta sign boleh Kak Mal? Dia rasa macam nak belasah orang sekarang ni. Tengah kelas. Tapi sekejap lagi. So, Max kita akan dapat 20 ms negatif 1. Okay, total energy of the system adalah E is equals to, so tengok balik list of formula kamu. E equals to half m omega square A square. So this is 0.2. Come on. So this is 2 square, 5 square. So this one you get your answer 10 joule lah. Okay. Kena highlight ke ni? Highlight tinggi yang rendah. Highlight juga. Rasa aku nak keluar rumah semalam. Pagi ni tu macam Malas sangat Kak Mal. Mata-mata nak hantar UPS. Okay, class that's all for today. Nanti Miss jumpa kamu esok for last revision and then Miss buat quiz malam Okay, that's all for today. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay. Bye. Bye-bye. Sumpah aku sangat sepak je budak-budak ni. Kak Mas saya panggil nama tau. Dua orang tak ada. Aku memang, ya Allah, mana saya highlight. Lepas tu saya nak mencarut juga. Saya tak nak mencarut best ni. Kak Mas duduk sini Kak Mas. Tak apa. Dah print apa ni? Kak Mas nak tu ya Allah, aku nak membebel. Miss. Mana Miss? Saya memang buat ni sudah saya Kak Mal. Dah lah ada seorang ni yang tak hilang ke mana tak dapat dihubungi. Ada. Miss. Chapter 13 lagi.